Assalamualaikum, Aini. Aini, kita dekat apa? Dekat taman. Dekat taman Bandari Bayu. Bandari Bayu. Asyik dia. Aini, kita bus tu. Dia ada dekat taman Bandari Bayu. Ini taman, taman baru. Cantik, ya, cantik. Dia punya pemandangan dia. Jangan asyik dia. Ya, cantik. Asyik. Playground untuk anak-anak. Budak-budak. Oh, ya. Ini. Kakak ni kakak. Jalan.
Dengan pondok-pondok dekat tengah-tengah Tasik. Ada 1, 2, 3, 4, 5 pondok-pondok Tasik. Monok ke? Sana. Nok. Mangkat tinggal lagi.